Alif. Asadun. Ba. Baqaratun. Ta. Timsahun. Sa. Surbanun. Jim. Jamalun. Ha. Hisanun. Kha. Khawufun. Dal. Dajajatun. Dal. Zibun. Ra. Rakunun. Zay. Zarafatun. Sin. Samakun. Shin. Shiblun. Sad. Sakarun. Dad. Difdaun. Ta. Tawusun. Za. Zabiyun. Ayn. Usfurun. Rain. Razalun. Fa. Filun. Qaf. Qittun. Kaf. Kalbun. Lam. Labwatun. Mim. Mohrun. Noun. Namirun. Ha. Hudhudun. Waw. Washakun. Ya. Yamam.